Allah subhanahu wa ta'ala bila turunkan azab ataupun datang bala ataupun penyakit ataupun apa jua bentuk ujian, Allah subhanahu wa ta'ala nak sesuatu daripada manusia, iaitu manusia rujuk kepada Allah. Bila datang ujian, Allah subhanahu wa ta'ala cuma hing, bagi hing supaya kita rujuk kepada Allah. Mari azab ke ataupun khususnya bila datang fitnah-fitnah di akhir zaman, Allah subhanahu wa ta'ala nak manusia supaya ingat kepada Allah dan minta dengan dia. Tengok Allah subhanahu wa ta'ala sebut dalam surah Al-An'am ayat 39-40, Allah subhanahu wa ta'ala sebut قل أرأيتكم إن أتتكم إن أتاكم عذاب الله. Bayangkan Allah subhanahu wa ta'ala suruh kita fikir, apabila datang azab Allah أو أتتكم الساعة ataupun bila datang tanda-tanda hari kiamat, أغير الله تدعون إن كنتم صادقين. Siapa lagi kalau bukan Allah yang kamu nak doa? أغير الله تدعون إن كنتم صادقين. Adakah selain Allah kamu nak berdoa, nak merayu? Cakap jawab benar. Allah tanya kita, bal iyyahu tad'un. Tuan-tuan rahmati Allah, bila kita ditimpa musibah, bila kita dalam keadaan susah, kita tak ada selain Allah. Tak ada kuasa di dunia, tidak ada kuasa di dunia yang boleh selamatkan kita dengan musibah balak kecuali Allah Subhanahu wa ta'ala.